Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan masih lagi setia dengan channel Abang Pokok. Hari ini saya sebenarnya nak buat tajuk kerja saya seharian. Tak ada apa-apa pun kerja seharian. Jadi berdasarkan permintaan, berdasarkan aduan daripada apa ni, daripada publik, daripada masyarakat. Jadi apa yang saya nak buat kat sini tuan-tuan dan puan-puan, rupanya kita ni pokok-pokok ni dah terlalu merimbun. Pokok, nak katakan pokok ni ditanam oleh pihak kenaan, kita kurang kepastian lah kan, tapi suka atau tak jaga. Sebab bercampur dengan pokok ketapang ada, pokok mangga ada, pokok ficus ada, apa-apa pokok lah kan. Dasar dia biasanya bila kita tanam macam ni, kita nak jadikan tabir, tak nampakkan bahagian belakang, tapi jadi lain pula. Laluan tikus. Tuan-tuan nampak tu? Laluan tikus. Jom, jom. Ada laluan tikus lah. Jadi bila ada laluan tikus sangat, motor ni keluar masuk, keluar masuk, sangat berbahaya. Jadi pada hari ini kita kemaskan, kita bersihkan. Kita bersihkan. Jom, kita tengok. Pokok ficus pun ada. Pokok ficus dia tumbuh pun tak apa-apa pun tak ada daun. Jadi kita kena jaga. Sebelah ni kita jom masuk dalam. Tuan-tuan nampak ni di bahagian belakang. Bahagian belakang ada lorong taman, taman rumpun bahagia. Taman rumpun bahagia. Jadi adanya pokok-pokok ini, salah satunya adalah untuk menghalang bunyi kenderaan yang mengganggu rumah di sebelah. Tengok ada rumah sebelah ni. Tengok ni. Nampak tu melaku tetren. Melaku tetren. Bila ada pokok-pokok macam tu, dia menghalang bunyi lah. Bagus. Masalahnya tak terjaga. Itu masalah ni. Kemudian ada lorong tikus pula tu. Tapi masalahnya tikus tu saya tak jumpa. Nama je lorong tikus. Tikus ni saya tak jumpa. Ada jumpa tikus tak? Tak ada. Tak ada. Tikus pun tak ada. Mungkin dalam barang tampak ke. Anjing pun ni kawalah. Jom kita jalan ni, kita tengok. Tuan-tuan dan puan-puan, anjing ni pun peminat saya. Dengar tu, dia menyalak. Dengar tu, abang. Dia peminat saya tu. Pokok ficus pun ada. Ficus daun lebar pun ada. Ficus daun lebar. Tak, apa-apa pokok tu. Ada satu lagi pokok yang tuan-tuan tak pernah tengok. Jom kita tengok. Tunggul pokok. Tunggul pokok. Tunggul pokok. Memang tak pernah tengok lah. Tunggul pokok. Apa? Okey. Jom. Ada lagi lorong tikus. Tapi tikus tak jumpa. Maksudnya ada beberapa lorong tikus. Lorong tikus ni sebenarnya untuk laluan alternatif pada motosikal, bukannya tikus yang sebenarnya. Saya gurau je, jangan marah. Boleh lalu, boleh lalu. Boleh lalu. Thank you.
tuan-tuan dan puan-puan, di kesempatan ini ada bahan-bahan yang menarik dalam channel saya ini. Tuan-tuan boleh tekan button subscribe dan juga untuk menonton video-video yang akan datang daripada saya, tuan-tuan dan puan-puan boleh tekan button gambar loceng yang ada bunyi. Kalau kita tekan klik je, ting-ting. Dan saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.